Rosa. Rosa. Manana, manana, yo sé. Topi. Halo manana san. Bisa. Kalau aku baru nak sketi kita semua kini kau eh. Mau make jump. Maran. Aku tu dah buat kau. Kalau mana apa nggak dah tiga semua nak. Yes, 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 yes. Sudah, my friend. Tiba tiba aku kau. Oh, enak. Oh, enak. Alu. Kalau sembang tu lah. Kita kini dah pun sudah. Insa kau eh. Kalau lu mau. Lagi bawa aku main lagi tak cukup. Macam sih kita kas. Kalau dah mungkin. Kita tak. Demet. Banana san. Gratis. Mana enggaknya alam? Ya, tahu dia sama gebawan. Enggak kau boleh wakil suai lah. Enak. Enak weekend tak cuci. Karena mati bagi mencet jam. Kata masalahnya. Karena manusia mikirnya. Kamu ke? Bagi, kan siapa valo ya? Kau ramat mati kau itu bagal macam ni orang kau bayar bul. Abang dek. Nah. Oh tuh ni ane. Oh dah. Abang budak tu kan. Dah makan asal. Angkau ada cepi. Mesti ni kat cepi. Aku guna kara we. Demun nawa musuh kau. Foto bye bye bye. Ja. Ah, hona moya, mo sentse tsela sa go ka ke tsa traffic cop ka tsela e tuma. Ah, hona moya. Ya ha, ke sebe ke. Ah, ah. Sebe ke. Ba. Ba ya tse tuma. Ah, ah. We tsamba. We tsamba. O tsaka ma. Ah, a mo tsaka ma si. Ah, a mo. Ke tau mina mi. Ke tau mina mi. Kana di eta, ska eta ala na di. Yes, yes. Emana nasa inke mele mu, king kawe. Suara mana nasa ki, suelau lagi, king suara. Suara lagi, suara. Oh, king weh, kita minami. Apa bae? Eh, Stix. Tawa nando ta. Siapa mak? King kawe ta. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Ini tu tahu ini. Okay.
Ya kurusa.